Editing memang akan mengambil masa yang lama, kebiasaannya mengambil masa 3 ke 4 jam ataupun lebih untuk mendapatkan result yang perfect. Tetapi 3 hingga ke 4 jam tu belum termasuk lagi masalah-masalah seperti lagging dan juga sistem crash. So dalam video kali ni aku akan sharekan kat korang tips macam mana kita nak jadikan kita punya proses editing lebih cepat. Okay, tips yang pertama adalah edit dengan lower resolution. Okay, apa maksud aku lower resolution? Bukan lower resolution video. Lower resolution kat sini bermaksud lower resolution untuk playback. Kalau korang tak tahu apa itu playback, playback adalah bahagian di mana korang preview korang punya video sepanjang proses editing. Okay, kalau korang tekan playback setting kat atas tu, korang tekan timeline proxy mode. Okay, dekat timeline proxy mode dia ada 3 pilihan, off, half resolution dan juga quarter resolution. Aku sarankan korang pilih quarter resolution sebab quarter resolution adalah resolution yang paling low, half resolution middle dan off adalah 100% korang pakai resolution yang korang shoot dekat kamera. Anda katalah korang shoot guna kamera 4K. Bila korang off timeline proxy mode tu, playback korang akan 4K. Bila 4K, korang punya file tu dia besar tau. Bila korang masuk dalam laptop korang, dia jadi heavy. So bila heavy, dia akan lag. Nak-nak bila korang punya laptop tak cukup powerful. Jadi aku sarankan korang untuk pilih quarter resolution ataupun half resolution. Memang kebanyakan filmmaker yang kat luar sana pun bila dia edit video, dia tak akan set kepada off, dia tak akan set kepada maximum resolution, dia akan set paling tidak separuh ataupun quarter resolution. Kita tak perlukan preview ataupun playback yang higher resolution sebab kita just nak tengok preview tu untuk editing saja. Kita tak perlukan higher resolution. Dia tak terkesan dekat kita punya video selepas kita export. Dia cuma terkesan dekat bahagian playback tu saja. Kita just nak editing yang smooth tanpa lagging. Sebab tu kita buat ataupun kita set kepada half ataupun quarter resolution. So korang tak perlu risau kalau korang shoot pada 4K ataupun korang shoot 60 frame per second ke, tak kisahlah. Korang just set kepada quarter resolution dia bentuk timeline proxy mode. Dengan cara tu belum cukup lagi untuk korang dapatkan smooth playback. Jadi ini membawa kita kepada tips yang kedua, which is setting. Okay, bila korang buka new project, dia dah set kepada default setting. Default setting ni kadang-kadang tak kena dekat kita punya PC ataupun laptop. Kadang-kadang setting default ni dia tinggi, kita punya laptop mungkin rendah sikit kan, tak cukup power. So apa yang kita kena buat, kita kena ubah setting dia mengikut kita punya laptop ataupun PC. Okay, first of all korang just tekan setting dekat bawah tu, kat bahagian optimize media, proxy media format daripada DNxHRHQ korang set kepada DNxHRSQ. Okay, dekat bawah dia optimize media format dan juga render cache format, korang tukarkan DNxHRHQ kepada DNxHRSQ. Okay, dekat bahagian bawah enable background caching after 5 seconds, korang tukarkan 5 seconds kepada 1 seconds. Lepas tu korang tekan save. Belum habis lagi, korang pergi ke bahagian playback kat atas tu, korang kena make sure yang use optimized media if available dan use proxy media if available dah check. Kalau belum check, korang just tekan je, nanti dia akan tick. Lepas tu bahagian render cache, make sure korang dah set kepada user, and last kali delete render cache korang dah tekan all. Okay, delete render cache ni korang tak perlu risau, dia tak effect korang punya project. Sebab bila korang dah edit sesuatu project kan, maksud korang dah export video tu, project tu korang dah delete dah, korang dah tak pakai kan. Tapi cache file dalam tu dia tak delete tau, dia simpan, dia jadi sampah, dia terkumpul dalam tu. So bila dia terkumpul, dia makan space yang membuatkan korang punya software jadi berat. So bila korang delete all, dia akan delete semua render cache file yang dah tak guna. So korang tak perlu risau untuk korang punya project, dia tak defect pun. Okay, tips yang ketiga adalah shortcuts. Okay, aku sarankan korang untuk hafal shortcut untuk korang cut video macam mana, untuk korang rapatkan video macam mana. Sebab shortcuts ni dia akan mempercepatkan proses korang. Instead of korang drag mouse korang kan, contohlah korang nak cut satu video, korang kena drag pergi ke blade tool, lepas tu korang kena klik pada clip tu, lepas tu korang kena drag balik kepada selection tool, klik balik pada clip tu, baru tekan backspace untuk delete. Tapi bila korang hafal dia punya shortcut untuk cut video, korang just tekan huruf B pada keyboard untuk pilih blade mode. Lepas tu korang just cut, lepas tu korang tekan huruf A untuk selection mode balik, untuk normal balik lah. Lepas tu korang just delete dia, tekan backspace.
berapa kau nak penat-penat drag-drag mouse tu, kalau korang boleh tekan-tekan kat keyboard kan. Tekan-tekan dekat keyboard, dia boleh mempercepatkan proses korang lah. Lagi-lagi bahagian cut video. Okay, tips yang keempat ni, okay, mungkin pelik untuk korang dengar, tapi dia memang actually berlaku lah untuk, lagi untuk beginner. Sebab aku dulu pun memang macam ni, which is, jangan ulang semula video untuk melihat hasil. Okay, faham tak? Okay, aku bagi gambaran eh. Dalam satu klip ada 4 bahagian kan. Contohlah korang dah cut 1/4 bahagian klip tu. Lepas tu korang mula balik daripada awal klip untuk korang tengok hasil yang korang dah buat. Andai katalah dekat bahagian 1/4 tu, korang ada letak title ataupun subtitle. Lepas tu korang dah habis cut semua, korang back tu awal balik, korang nak tengok apa hasil video korang. Okay, bila korang buat macam ni, bila korang edit yang bahagian 2/4 video tadi tu, korang akan ulang benda yang sama. Tadi korang dah kat sini kan, lepas tu korang mula balik kan. Bila korang dah kat sini, dah sampai sini, korang akan mula balik. Korang akan nak tengok balik hasil video korang. Korang akan pergi balik kepada awal video tadi, korang tengok balik video tu. Faham tak? Maksudnya korang ulang-ulang. Kalau korang dah kat 3/4 video, lepas tu korang nak tengok hasil dia, korang pergi balik ke 1/4 tadi, korang tengok balik dia punya hasil dia. Faham tak? Okay, bila korang ulang-ulang benda macam ni, dia akan melambatkan proses korang. Aku macam tu dulu. Aku fikir macam aku satisfied dengan hasil yang aku dah buat tu, hasil cut yang aku dah buat tu. Aku keep ulang-ulang daripada awal video untuk tengok hasil dia, faham tak? Padahal belakangnya aku tak edit lagi. Aku baru edit bahagian depan. Tapi aku keep ulang-ulang, aku spend more time dekat bahagian depan ni. Jadi dekat sini aku nak nasihatkan korang, jangan ulang-ulang video just semata-mata nak tengok hasil. Make sure korang dah cut the whole video, baru korang boleh ulang balik bahagian pertama untuk make sure yang tak ada bahagian yang tertinggal. Okay, my last tips, iaitu tips yang kelima adalah korang mesti tahu apa yang korang pakai. Okay, contoh aku pakai DaVinci Resolve. Aku tahu DaVinci Resolve punya setting. So, setiap kali aku masuk, aku tahu apa yang aku kena buat. Kalau ada masalah-masalah yang terjadi ataupun aku terdelete benda-benda yang penting, aku tahu apa yang aku kena buat. Aku kena undo. Kalau aku export video, suara tak ada, aku tahu mana silap aku. So, kalau korang tak tahu apa yang korang pakai ataupun apa yang korang guna, anda katalah datang masalah-masalah yang korang tak nak pun tapi terjadi. Editing memang akan terjadi masalah. Korang takkan lari daripada masalah tu. Kalau terjadi masalah tu kat korang, korang tak tahu apa yang korang pakai, korang akan jadi gelabah. Bila korang jadi gelabah, korang tak tahu apa yang korang punya problem, korang tak tahu macam mana nak fix. Bila korang tak tahu macam mana nak fix, korang akan buat research, korang akan cari kat YouTube video-video macam mana nak fix itu, fix sini, tapi korang tak akan jumpa. Last kali korang akan decide untuk buat semula, faham tak? Kalau kerja korang dah 50% siap, maksud korang tak jumpa masalah korang, korang akan buat balik daripada 0%. So dekat sini, tu maksudnya korang tak kenal software ataupun korang tak tahu apa yang korang pakai. Jadi korang mesti tahu apa yang korang pakai. Tak kisahlah korang pakai Final Cut Pro ke Premiere Pro ke Sony Vegas ke Filmora ke DaVinci ke. Korang mesti tahu apa yang korang pakai. Kalau terjadi masalah-masalah seperti sistem crash ke, lagging ke, ataupun korang dah export projek tu tapi tak ada suara, korang tahu mana silap korang. So tu je 5 tips aku untuk video kali ni. Walaupun sikit, tapi bagi aku dia sangat-sangat berguna untuk menjadikan proses editing kita lebih cepat. Thank you so much for watching. See you in the next video. Assalamualaikum.